Kegembiraan 10 pelajar lelaki sebuah pondok yang mandi di Sungai Machang, Limbat di sini berakhir tragedi apabila dua daripada mereka dikhuatiri lemas petang tadi. Mangsa yang dikenali sebagai Muhammad Hafiz, 17, dan Muhammad Lokman, 18, disedari hilang oleh rakan mereka, Abid Ataullah, 15, yang hanya melihat rakan-rakannya sedang mandi di tebing sungai berkenaan. Abid ketika ditemui pemberita berkata, dia terkejut selepas terdengar bunyi dua daripada rakannya menjerit dengan tangan mereka melambai-lambai meminta pertolongan. Menurutnya, menyedari dua rakan sudah hampir tenggelam, tujuh lagi rakan yang berada di dalam air terus berenang ke tebing sungai untuk menyelamatkan diri. Saya bersama rakan-rakan yang lain terus meminta bantuan penduduk kampung sebelum menghubungi bomba, katanya. Difaham, jarak pondok pengajian ke semua pelajar-pelajar itu dengan sungai berkenaan terletak kira-kira 200 meter. Sementara itu, Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Pasir Tumbuh, Altaraf Muhammad Zashariah berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 7.16 malam sebelum bergegas ke lokasi kejadian untuk operasi mencari dan menyelamat mangsa. Katanya, sebaik tiba ke lokasi seramai 8 anggota telah melakukan selaman untuk mencari mangsa dan operasi turut dibantu 15 anggota polis. Berdasarkan maklumat, kali terakhir kedua-dua mangsa dilihat di dalam sungai kira-kira pukul 6.45 petang tadi. Setakat ini, operasi mencari dan menyelamat mangsa masih giat dijalankan, katanya ketika dihubungi sebentar tadi.